di dalam kitab sahihnya, awwalu rahmah wa awsatu maghfirah wa akhiru itqun minan nar wa anna Allah ta'ala yanzuru fi awwali lailatin minhu ilal muslimin wa man nazara ilaihi lam yu'adzibhu wa yaghfiru lahu fi akhiri lailatin minhu. Satu riwayat dari Ibnu Uzaimah, kata Nabi SAW dalam satu sabdanya, awal Ramadan itu rahmah, kasih sayangnya, dan pertengahannya itu maghfirah, keampunannya, dan penghujungnya kebebasan dari api neraka Allah, mendapat pembebasan dari api neraka Allah. Dan riwayat menyebut lagi, wa anna Allah ta'ala yanzuru fi awwali lailatin minhu ilal muslimin, dan sesungguhnya Allah Ta'ala melihat pada awal malam dengan pandangan rahmatnya kepada seluruh umat Islam. Di awal malam permulaan, Allah SWT melihat umat Islam dengan pandangan rahmat, kasih sayangnya. Wa man nazara ilaihi, dan barang siapa yang Allah melihat di awal dengan pandangan rahmatnya, lam yu'adzibhu, nescaya Allah tidak mengazabnya, wa yaghfiru lahu, dan Allah ampunkannya, fi akhiri lailatin minhu, sehingga pada akhir penghujung dari bulan Ramadan itu. Maka peri penting di awal-awal Ramadan ini kita menyambutnya dengan keazaman, dengan niat yang betul. Azam dan niat yang betul. Sebagaimana yang diriwayatkan dalam riwayat At-Tabrani, dan satu dikatakan sabda Nabi SAW, niyatul mu'min khairun min amalih. Niat orang yang beriman itu lebih baik dari amal perbuatannya. Juga berdasarkan dalam satu hadis yang sangat masyhur, hadis muttafaqun alaihi, kata Nabi SAW yang berhubung tentang niat, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya tidak lain amal-amal itu dengan niat. Dan seseorang itu apa yang dia niatkan. Maka barang siapa niatnya hijrah kepada Allah dan Rasul, maka niatnya kepada Allah dan Rasul. Dan barang siapa yang niatnya kepada perempuan, kepada dunia, atau perempuan yang nak dikahwini, maka hijrahnya kepada apa yang diniatkan. Pergi penting niat, azam, terutama di awal Ramadan ini, dengan awal Ramadan yang baik, yang alhamdulillah bila kita sebut awal Ramadan, kita sambut masyarakat kita bila solat tarawih. Bila solat tarawih dalam keadaan yang jumlah yang ramai. Awal rahmat, ramai orang, penuh. Awal ni rahmat, orang suka menyambutnya dengan sungguh-sungguh. Berdasarkan hadis muttafaqun alaihi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang melakukan solat di dalam bulan Ramadan, yakni dimaksud solat tarawih, dalam keadaan keimanan dan juga mengharap keredaan Allah, nescaya diampunkan dosa yang terdahulu. Jadi kesungguhan di awal Ramadan. Kemudian bila di pertengahannya mendapat keampunan, itu yang dah daripada ramai jadi separuh. Dia dah diampun agaknya.
Kemudian wa akhiru itqun minan nar, penghujungnya bebas dari api neraka Allah. Silat-silat tinggal imam dengan AJK masjid aja, agaknya begitu. Tetapi apa pun mesti azam niat kita di awal apa saja untuk kita sambut sungguh dalam bulan Ramadan. Dan sebagaimana juga disebut pada kita dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu amal ibni Adam yudha'aful hasanah asyru amthaliha ila 700 dha'f. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiap-tiap amal anak Adam itu digandakan satu amal baik menjadi 10 gandaan, dan boleh sampai hingga 700 kali ganda. Tiap-tiap kita beramal, melihat kepada kualiti ikhlas kita, keikhlasan kita. Satu kebaikan boleh dapat 10, dan kalau niat yang ikhlas penuh, boleh sampai kualitinya boleh sampai kepada 700 ganjaran pahalanya. Ini kelebihan. Lalu Allah berfirman lagi, qala Allah azza wa jal illa saum, kata Allah Ta'ala, melainkan puasa. Puasa ni tak dikategorikan nilai begitu. Dari satu kebaikan dibalas 10 pahala, boleh berganda sampai 700 kali ganda. Tetapi puasa tak termasuk kategori itu. Lalu Allah SWT sebut fa innahu li, kata Allah. Apa kata Allah dalam hadis kursi itu? Mengatakan puasa itu kerana puasa itu untuk aku. Orang Islam yang berpuasa ni, puasa tu untuk Allah khusus. Lalu disebut wa ana ajzi bih, dan aku sendiri yang membalas orang yang berpuasa itu. Maknanya istimewa. Macam kita masuk dalam satu peraduan, pertandingan. Bila masuk pertandingan, orang bertanding semua. Semua markah baik, 90 hingga 100. Dah ramai dapat 100 markah. Banyak markah, 100 markah. Tiba-tiba ada seorang ni, lebih daripada 100 markah dia. Markah dia tu lebih daripada 100. Nak beri hadiah tak sah, hadiahnya paling tinggi nilainya 100 markah punya hadiah. 101 tak ada, 102 tak ada, 102 tak ada hadiah. Lalu orang macam ni macam mana? Maka orang macam ni diletakkan di tempat yang sesuai. Pernah seorang ulama besar Al-Azhar, ulama Mesir, almarhum Syekh Asy-Sya'rawi, Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi rahimahullah. Ini guru kepada ramai ulama-ulama yang hebat masa ni, termasuk Syekh Yusuf Al-Qardawi, almarhum Syekh Atiyah Saqar. Banyak ulama-ulama di zaman hari ni yang terkenal, walaupun kita dengar ada yang wafat meninggalkan kita, seperti Syekh Ali As-Sabuni rahimahullah dan lain-lain. Maka Syekh Asy-Sya'rawi Mutawalli ini melahirkan ramai permata-permata ummah. Jadi almarhum Syekh Asy-Sya'rawi ni, bila diselidik, dikaji, seorang ulama yang tak ada PhD. Syekh Mutawalli ni tak ada PhD. Belajar peringkat master sampai master, tak ada PhD. Jadi ditanya Syekh Jadul Haq, maksudnya Syekh Jadul Haq seorang Syekhul Azhar masa itu. Sekarang ni Syekh Ahmad Taib. Masa tu Syekh Jadul Haq. Bila ditanya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi ni tak ada PhD. Kenapa tak ada PhD? Sedangkan dikagumi oleh orang dengan kealimannya. Lalu Syekh Jadul Haq mengatakan, dia kata apa? Dia kata, apa sahaja peperiksaan, imtihan, nak periksa, nak imtihan, tak mampu untuk untuk nak memeriksa Syekh ni. Maknanya tahap ilmunya sangat tinggi. Apa sahaja peperiksaan untuk diuji, siapa saja nak mengujinya, orang nak mengujinya tak layak nak uji dia. Tahap keilmuan dia. Ini istimewa seorang ulama, walau tak sampai peringkat PhD, tapi ilmunya mengalahkan PhD, sampai
mereka yang nak beri PhD tak layak orang yang nak beri PhD kerana kemampuan lebih daripada PhD yang ada pada Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini kita nak gambarkan bagaimana puasa itu, kelebihan puasa itu Allah sendiri balas. Kenapa? Allah kata dalam hadis kursi, bukan Quran, tapi Allah kata, lafaz dari Nabi, yada'u syahwatahu wa ta'amahu min ajli. Dia meninggalkan syahwat, keinginan syahwatnya, nafsu syahwatnya, dan meninggalkan makan minumnya kerana sebab aku. Ini hebat orang berpuasa. Walaupun kita ni berpuasa siang hari aja. Sejak waktu subuh, masuk waktu subuh sampai waktu maghrib. Waktu itu saja. Tapi sebab waktu itu kita buat kerana apa? Kerana semata-mata kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu disebut dalam riwayat Imam Muslim itu, Nabi mengatakan, lisaim farhatan. Bagi orang yang berpuasa itu ada dua kegembiraan dia. Orang berpuasa ni diberi dua gembira. Pertama, farhatun inda fitrih. Pertama, gembiranya kerana dapat berbuka puasa. Orang Islam ni yang berpuasa, bila sampai waktu buka puasa tak ada yang sedih. Rata-ratanya suka dapat, kecuali tempat negara yang susah lah, Somalia ke apa. Puasa ke tak puasa sama aja, ni ada umat Islam yang diuji. Tetapi secara umumnya masyarakat umat Islam, bila masuk waktu berbuka puasa, tak ada yang sedih, kita gembira, kita suka. Dapat makan tu, padahal ialah awal kita tengah berpuasa, lalu pandu kereta tengok kanan, air jagung, telan air liur, sedap jagung. Lalu lagi air tebu, sedap air tebu telan. Kadang nampak orang makan, kadang benda yang kita tak suka pun, tapi tengok orang makan tu, sedap pula makanan tu. Ada jenis orang tak suka donat, tengok orang budak makan donat tu lain macam, tengok donat itu. Tetapi bila masuk buka puasa tu, tak ada siapa yang tak gembira. Maknanya gembira itu datang dari siapa? Datang dari Allah. Itu kegembiraan yang hakiki. Sebab tu disebut dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yazalun nas bi khairin ma ajjalul fitr. Sentiasa manusia itu dalam keadaan kebaikan, keberkatan, dalam keadaan baik selagi mana menyegerakan berbuka puasa. Makna kita menyegerakan berbuka puasa itu mendapat keadaan yang tersangat-sangat. Lagi cepat kita buka, tapi jangan sebelum waktu kita dah buka. Tak masuk saja waktu, cepat-cepat kita berbuka. Berbuka itu adalah ibadah, satu kegembiraan yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan. Ini dia. Kemudian Nabi SAW mengatakan lagi pula, wa farhatun inda liqa'i rabbih. Kegembiraan yang kedua, gembiranya besok menemui Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kelebihan yang tak ada pada orang lain, melainkan diberi khusus kepada orang yang berpuasa itu. Gembira dunia, buka puasa jadi ibadah. Sebab tu kita berbuka puasa ni secara berjemaah. Bila masuk waktu, buka puasa. Bukan masuk waktu solat dulu. Walaupun waktu maghrib, kita solat waktu maghrib ni disegerakan, tu bagus. Tapi bila berdepan dengan buka puasa kena buka puasa dulu. Sebab apa kena buka puasa dulu? Sebab nak mendapat kelebihan, kebaikan orang yang menyegerakan buka puasa. Bahkan disebut kepada kita oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Al-Bukhari, idza kana ahadukum 'ala at-ta'am fala ya'jal hatta yaqdi hajatahu wa in iqamatis shalah.
Kata Nabi SAW, "Idza kana ahadukum 'ala ta'am," apabila salah seorang kamu di depan makanan, ada hidangan, makanan, fala ya'jal, jangan gopoh. Yang gopoh maksud jangan gopoh ni makan, jangan risau, makan sungguh-sungguh, hatta yaqdi hajatahu, sehingga selesai hajat makan kita, sampai kita makan tu puas-puas. Wa in iqamatis solah, walaupun telah didirikan solat. Orang tengah solat, kita makan tak settle lagi, settlekan makan. Sebab apa? Takut kalau kita gopoh sangat, cepat-cepat nak kejar sembayang, bila sembayang tadi agak-agak kambing aku tu dah selesai tadi. Tak dapat dah, orang dah bedal, budak-budak dah bedal. Tidak, selesaikan sungguh-sungguh makanan itu, sebab selagi mana ada ruang waktu maghrib itu kita boleh solat lagi lah. Maknanya kita tak dapat jemaah yang pertama, buatlah jemaah yang baru. Kadang kawan ni kaki kambing, dihidang pula kambing. Yang jenis ni kaki lembu, alamak ini kambing lah, tak apalah, makan sikit solat lah, dia dapat jemaah yang kumpulan pertama. Yang kaki kambing ni bedal tak apa, bedal bagi habis kambing, nanti kau berjamaah lah dengan geng kambing kau ni. Tak jadi masalah. Itu sebab pergi penting soal ilmu pengetahuan. Disebut kepada kita ayat yang saya baca awal tadi. Itu sebagai mukadimah sajalah. Walau diberi masa 20 minit ni, kita apa yang dapat lah. Ini tazkirah kan. Disebut tazkirah ni dalam firman Allah dalam surah Az-Zariyat, disebut wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Kata Allah, firman-Nya wa dzakkir, dan sampaikanlah tazkirah. Dia perintah. Perintah dalam Quran bila sebut fi'lul amr, fi'lul amr biwujub. Maknanya fi'il amar itu menunjukkan kepada perkara wajib, perintah. Lil amri biwujub, bagi perintah kewajipan, perintah. Wa dzakir, dan sampaikanlah tazkirah, sampaikanlah peringatan. Peringatan itu dari sudut mungkin peringatan yang berbentuk dimajliskan, macam hari ini dimajliskan, ataupun tazkirah yang berbentuk umum aja, kita tazkirah waktu bila-bila pun mengingatkan sesama umat Islam. Semua itu wa dzakir fa inna dzikra, maka sesungguhnya peringatan itu, tazkirah itu tanfa'ul mu'minin, memberi manfaat kepada seluruh orang yang beriman. Jadi ayat yang saya baca di awal tadi, Allah perintah, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumusiyam, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Allah perintah suruh berpuasa. Kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, diwajibkan berpuasa sebagaimana umat terdahulu berpuasa. Dan berbeza dari sudut pengamalan syariat mengikut zaman masing-masing. Maka kita syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana kita berpuasa pada hari ini, puasa dalam bulan Ramadan. Maka puasa yang dikatakan puasa itu, adakah puasa sekadar kita menahan diri dari perkara-perkara yang membatalkan puasa seperti makan dan minum sahaja? Tetapi yang dimaksudkan puasa itu, perintah kewajipan puasa itu, sebagaimana disebut dalam hadis riwayat muttafaqun alaihi, man shoma ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Barang siapa berpuasa di dalam bulan Ramadan dalam keadaan imanan wahtisaban, keimanan dan mengharap keredaan Allah, ikhlas kepada Allah. Pertama, iman. Apa tu iman? Iman ni maksud dia, kalau kita belajar dalam kitab fiqh, hukum syarak, iman dengan maksudnya apa disebut? Tasdiqu bil qalbi wal iqraru bil lisan wal amalu bil jawarih. Maksudnya membenarkan dengan hati, ikrar, pengakuan dengan lisan, dan juga beramal dengan perbuatan. Itu maksud iman. Maksudnya kita berpuasa itu pertama dengan penuh iman apa yang ada dalam hati kita, dan kita berpuasa itu kita tunjukkan pengakuan
Sehingga dalam hadis disebut kalau orang bertelaga, bergaduh, mengajak kita bergaduh, berbalah, kita kata inni shaim, sesungguhnya aku berpuasa. Maknanya kita tekad dalam diri kita bila kita kata kita berpuasa, puasa itu kita menjaga hak-hak puasa itu. Selain perkara-perkara yang membatalkan puasa, ini disebut oleh Syekh Al-Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, yang menyatakan 3 tahap puasa itu. Pertama, puasa yang disebut shaum, puasa yang umum. Puasa yang umum ni kita jaga syarat sah batal puasa, jaga makan minum, jaga perkara-perkara yang membatalkan puasa. Ini yang umum. Yang kedua disebut saumul khusus, kata Imam Al-Ghazali. Saumul khusus ni puasa yang kita jaga beberapa perkara. Jaga dari sudut panca indera, mata kita melihat, mulut kita bercakap, telinga kita mendengar, tangan, kaki, amal perbuatan, kita jaga perkara-perkara, kita jaga supaya pahala kita tak terhapus. Kita jaga dari sudut soal dosa pahala, kita jaga itu. Yang ketiga disebut saumu khususil khusus. Puasa yang khusus, yang lebih dalam dari khusus. Apa dia? Puasa yang semata-mata mendekatkan diri kepada Allah. Puasa tak fikir lain, melainkan fikir kita semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pergi penting. Puasa kita dalam keadaan penuh iman, walaupun kita tak nafi. Banyak syariat yang mengajar kita penuh hikmahnya. Macam solat, ada orang kata solat tu bagus untuk tubuh kita. Bila sujud tu darah kita tu dalam keadaan mengalir ke itu kajian-kajian saintis hari ni. Ini hikmah-hikmah yang sangat banyak. Juga puasa, ada orang kata sebab apa puasa? Sebab nak kurus, sihat. Bahkan orang yang nak operate ke, nak apa ke, disuruh berpuasa. Dalam ilmu kedoktoran disuruh berpuasa. Maka puasa ni dari sudut hikmah pensyariatannya sangat banyak. Banyak-banyak, tetapi kita faham puasa kita ni tidak lain dan tidak bukan, yang benda utama sekali kita pegang. Sebab apa kita puasa? Sebab iman. Sebab kita beriman. Sebab apa kita solat? Sebab iman. Ini penting. Ini tak ada pada yang lain. Bahkan membezakan puasa orang Islam dan yang lain, ada padanya makan sahur. Tengok, maknanya nak menunjukkan kepada kita tujuan puasa yang banyak manfaatnya. Dan disebut dalam hadis juga wahtisaban. Puasa juga mencari keredaan Allah. Maknanya kita puasa ni nak ikhlas. Puasa ni nak ikhlas. Bukan senang benda ikhlas, tapi ikhlas satu perintah. Allah berfirman dalam surah Al-Bayyinah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa, dan tidaklah mereka diperintah melainkan supaya mereka beribadat kepada Allah dalam keadaan mengikhlaskan diri, dengan melaksanakan agama yang betul, yang lurus itu. Maknanya disuruh kepada kita mengamalkan segala perintah atas dasar beribadat kepada Allah dalam keadaan mengikhlaskan diri. Maknanya kita disuruh solat untuk ikhlas, disuruh puasa untuk ikhlas, untuk capai wahtisaban, untuk capai keikhlasan itu. Maka jangan tunggu ikhlas baru solat. Ada geng kumpulan ni, dia tak solat, dia tunggu ikhlas datang, malah tak datang. Kita ni usaha ke arah ikhlas. Kita tak tahu solat kita rakaat pertama ke, kedua, ketiga, ataupun masa rakaat, masa sujud mana, masa bila kita khusyuk tak tahu. Kita puasa, ialah bila orang berpuasa, walaupun dari waktu masuk kita mula berpuasa menahan diri sampai kita berbuka, kita tak tahu mana ikhlasnya. Maka dengan sikit ikhlas Allah Ta'ala terima. Ini dia, ini tujuan yang mesti kita faham. Maka bukan kita tunggu ikhlas baru buat, tapi kita buat untuk ikhlas. Ini pergi penting. Dan dengan itu disebut kepada wahtisaban ghufira lahum ma taqaddama min dzambi. Bila ada iman, ada ikhlas itu, nescaya diampunkan dosa kita
yang terdahulu dan terkemudian. Jadi saya rasa cukup setakat itu, sekadar yang boleh kita ambil kelebihan-kelebihan ini. Aku li qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.